nak masuk tapi tak boleh masuk ke macam mana? Siapa lagi ni? Semua dah kan? Okay. Okay. So kita start dengan tutorial page 56, the last question number 15. Okay, a heater coil with a resistance R equal 34 ohm is connected to a 240 volt AC source. So ini adalah nilai apa ni? 240 volt ni? VRMS. VRMS lah sebab dari power supply. Determine the average power use. So circuit kita dalam ni adalah pure resistor lah. Okay, sebab dia hanya cakap tentang resistance only. So power use, power average lah sama dengan yang melibatkan voltage dan R adalah V square over R, VRMS square over R. Okay, so just substitute the value. So akan dapat jawapan terus. Okay, so berapa jawapan power average? Oh, ada square kat sini. 240 square over 34. Dapat 3388.24 watt. Macam lain. Yang tu big, yang ini yang 240 square over 34. Lain kan? Jawapan dia kat 694. 1694 watt. Oh, ini jawapannya. Okay, yang lain boleh? Boleh, madam. Okay, so next B. Maximum and minimum value of instantaneous power. So semalam madam ada bagi tahu P instantaneous, by the way formulanya adalah IV. So kalau dia nak power instantaneous yang maximum, means maksudnya current yang maksimum, voltage yang maksimum lah kita cari. Okay, kita dah ada V RMS, nak cari maksimum kita ada formula V RMS sama dengan V naught over set 2. So akan dapatlah voltage maksimum. Dah dapat voltage maksimum, yang ini kan adalah pure resistor. So pure resistor kita punya formula adalah V naught sama dengan I naught R sahaja. So kita dah ada V naught, kita dah ada R, so kita boleh dapat current maksimum. So semua nilai ni kita boleh dapat V naught, I naught, so boleh masukkanlah dalam instantaneous power yang untuk bahagian yang maksimum. Tapi madam pun ada bagi tahu relationship untuk pure resistor only. Okay, P average adalah sama dengan P maksimum bahagi sahaja dengan 2. Kan daripada graf sinusoidal sin square kita untuk apa? Untuk pure resistor power maksimum dekat sini, average dekat betul-betul tengah. So minimum adalah 0. So sebab kita dah ada power average, so nak dapatkan P maksimum, so darabkan sahaja dengan 2. So power maksimum sama dengan power average kita tadi 1694 darabkan dengan 2. So dapatlah jawapan. Okay. So jawapannya 3388, betul? Kan? 3388 watt. Okay korang? Boleh? Boleh, madam. Okay, so power minimum yang paling power instantaneous yang paling minimum adalah 0 watt. Okay. So ini yang B. Semua maksudnya korang tulis yang bawah ni je lah untuk jawapan yang belah sini je. Okay, so habis dah kita punya tutorial.
Nak buat soalan objektif dahulu ke sebelum kita go through Asia, kita jawab dululah soalan objektif. So kita habiskan semua tutorial kita. Okay, kita start dengan nombor 1. Boleh baca dulu. So jawapannya, relationship antara V dan V naught. C ke madam? C jawapannya kan, sebab V naught sama dengan VRMS darab set 2 lah. Betul? Jawapannya adalah C. Okay. So kita ada formula subtopik yang kedua. VRMS sama dengan V naught over set 2. So kalau nak dapatkan V maximum, maksudnya set 2 times V. Dekat situlah which is the constant potential difference lah. Kalau dalam direct, ni adalah direct current. Ini adalah alternating current lah. So V dekat situ constant potential difference ataupun VRMS lah maksudnya. Okay, so jawapannya C, nombor 2. Pure resistor. So jawapannya untuk pure resistor A. Current and voltage are in phase. Okay, betul. Nombor 3. B. B. Dia vice versa dari yang A kan. Okay, yang A tu betul lah sebab induktor memang voltage leading current by pi over 2 sebab induktor kita VL memang ke atas. Current kita dekat x-axis. So leading. Capacitor, voltage capacitor ke bawah. So voltage capacitor lagging current by pi over 2 radian ataupun 90 degree. So B salah. Cuba tengok C. A voltage across a resistor always in phase with current. Okay, betul lah. Okay, sebab ni adalah resistance punya. So voltage resistor in phase dengan current. D. The direction and magnitude of electric current in AC circuit varies periodically with time. Betul. So current kita adalah dalam AC circuit kan. Maksud alternating current adalah electric current whose magnitude and direction change periodically. Okay, so jawapannya B. Next, nombor 4. C, sebab resonance berlaku semasa voltage induktor dan voltage capacitor yang equal. So C lah. Resonance adalah VC sama dengan VL. Okay, nombor 5. C. Okay, kita tak ada, kalau yang dekat bawah tu, C salah sebab dia pergi ke positive x-axis. Kalau nak jadikan graf kita tu negative sign, okay, so C tu adalah shape-nya negative sign. Sepatutnya phasor kita dekat mana kalau negative sign? Kan, kat sini kan negative sign. So kalau phasor, dia sepatutnya dekat negative, dia dekat negative X. Bukan dekat positive X. Positive X adalah untuk sign. Okay, positive Y adalah untuk cos. Kalau negative X adalah negative sign, negative Y adalah negative cos kan? Tahu kan maksudnya benda tu macam tu. Okay. So sepatutnya C tu dia kena punya phasor adalah ke kiri. Okay, yang lain faham semua? Rizal? Faham, madam. Sekejap je. Faham, madam.
Okay. So settle dah tutorial kita. Kita boleh go through past year. Okay. Siapa jawab soalan yang pertama boleh hantar jawapan dekat Telegram. Semua kan? Semua kan? Untuk korang sebab korang 2 jam, insyaAllah kita sempatlah dalam masa 2 jam ni untuk habiskan semua past year. Okay, boleh hantar dekat Telegram. Sudah hantar dah? Belum? Belum kan? Okay, 1A. Yang B belum lagi Siapa yang buat? Madiha dan siapa? Saya madam. Khalida. Sekejap. Okay. Okay, so kita start dengan A dahulu. Madiha akan present ke? Ya, madam. Okay. Okay, so nombor 1 A, dia dah bagi circuit and the resistor dia bagi 120 ohm and equation dia V equal to 300 sin omega T. Lepas tu soalan first dia tanya calculate the RMS voltage. So nak cari V RMS guna formula V0 punca kuasa 2. V0 tu kita boleh dapat daripada equation. Dapat daripada equation 300. So gantikan akan dapat jawapan 212.13 volt. Okay, good. Yang kedua. Lepas tu yang kedua dia nak I RMS. So masukkan dalam equation V RMS equal to I RMS R sebab ni melibatkan resistor saja. Pure resistor. Pure resistor. So masukkan nilai akan dapat jawapan 1.77 ampere. Okay, good. Next ketiga. Okay, yang ketiga dia nak average power. So guna formula I RMS square R. Lepas tu dapat 375.95. 375.95 watt. Okay, bolehlah close. Okay, lagi. Yang keempat. Lagi laju je kan? Okay ke yang lain semua? Sebab rasa senang je chapter ni. Okay, lagi. Yang keempat dia nak voltage RMS if the frequency is double. Lepas tu saya buat nilai voltage tu sama sebab tidak melibatkan frekuensi. Tidak melibatkan frekuensi pun. Tidak melibatkan frekuensi. Kena tunjuk jalan kira juga ke? Tak perlu. Kita dah dapatkan VRMS dah dekat atas 212.13 tu. So kita just bagi tahu je lah nilai VRMS tu adalah 212.13. Dia still sama dengan jawapan kita yang pertama ni. So tak payah tunjuk jalan kerja pun tak apa. Okay. So just bagi tahu VRMS ni tu ada kata what is VRMS bila double. So kita bagi tahu nilai dan kita kata VRMS is constant as it is independent with frequency. Independent with frequency. Macam tu. So dia tidak terlibat dengan frekuensi lah sebab ni adalah circuit pure resistor. Yang terlibat dengan frekuensi adalah kapasitor dan induktor. Sebab kita ada formula XL sama dengan 2 pi FL. So induktor dia bergantung kepada frekuensi lah. Sebab XL berubah, so L pun akan berubah.
Okay, so macam tu juga dengan capacitor pun kita ada formula 1/2 pi FC. So kita ada kebergantungan capacitance dengan frekuensi dekat situ. Okay, tapi resistance dia tak ada kena-mengena dengan frekuensi. So bagi tahu nilai dan kita cakaplah reason, walaupun dia kata dia tak ada mention why, tapi dia kata what is. So takut jawapannya adalah remain constant. Okay. So kita buat dua-dua. Sama ada takut jawapannya nak remain constant ataupun soalan still tu nak nilai yang sama tu berapa. 212.13 volt tu. Okay korang. So madam rasa okay sahaja untuk ni. Ini adalah circuit pure resistor. Untuk pure circuit sama ada pure resistor, pure capacitor ataupun pure inductor, voltage of the power supply adalah voltage yang sama untuk anak dia dekat sini, resistor. So diorang punya voltage ni yang equation V sama dengan 300 sin omega T ni daripada power supply. By the way, resistor pun equationnya adalah V sama dengan 300 sin omega T. Dia punya sinusoidal voltage-nya tu sama dengan anaknya. Macam tu. Okay, boleh? Boleh, madam. Yang lain? Okay, Okay, next yang B. Okay, B, Khalida. An AC source that has a peak voltage of 120 V and a frequency of 50 Hz is connected in series to a 900 resistor, a 2.4 Henry inductor and a 10 microfarad capacitor. Calculate first the impedance of the circuit. So Z formula for RCL circuit is there. So first we find XL by formula 2 pi FL dapat 240 pi ohm, and then XC dapat 318.3 ohm, and then masukkan dalam formula dapat 999.9 ohm. Okay, so ni adalah RCL circuit lah. Okay, cuma Khalida, yang voltage 120 volt ni simbolnya V. V kita tak boleh tinggalkan V macam tu sahaja. So apa simbol dia yang complete? Dia bagi tahu dekat sini 120 volt tu adalah peak voltage. So maksudnya dia bukan VRMS, isn't it? Dia adalah voltage yang paling maximum. So awak kena buat simbol dia tu V0. Okay, so that tak confuse nantilah dalam substitution nanti. Okay, boleh? Boleh. Kenapa tu? Okay, so itu yang pertama, impedance. Next, phase angle. Phase angle. First draw the Pythagoras theorem. Phasor diagram. Phasor diagram. So cari ikut formula, cari. Okay, apa ni? Yang ni Khalida, kalau awak buat anak panah dia dekat sini ni, yang VC ni, madam boleh tengok ni. So anak panah awak kat sini, awak kena padam sikit lah yang bahagian sini. So anak panah ni dia bukannya laluan kan, dia adalah vektor sama macam kita punya ni lah, kita punya free body diagram. Kan kita buat contoh ada force dekat sini, ada weight. So anak panah tu adalah hujung line kita. So jangan pula buat anak panah tu dekat, nampak tak maksudnya? Sebab madam rasa awak buat ni macam ni, awak buat dekat bahagian sini ni. So sepatutnya anak panah tu dekat hujung line. Okay. Faham? Okay, itu yang pertama. Yang kedua, yang ni kita ada dua arrow betul sebab kita ada resultance VL dengan VC, kita ada lebihan panjang. So sebab tu kat sini ada dua anak panah. VL dengan VL minus VC. Macam tu. Okay.
So itu untuk cara lukisan faso lah, faso diagram yang betul. Okay, soalan minta face angle, boleh continue? Soalan minta face angle. So formula dia tangent V equal to VL minus VC over VR. So cari VL guna formula VL equal to IXL, dapat 100.2 voltage. Lepas tu cari VC, formula IXC dapat 42.3 voltage. Masukkan dalam formula dapat 25.8 degree. Okay, so awak menggunakan voltage lah dekat sini. By the way, Khalidah, yang paling mudah adalah kita guna in terms of oppositions of current. Maksudnya formula kita yang phase angle, formula kita yang trigonometry ni boleh in terms of V ataupun madam kata boleh in terms of opposition XL minus XC over R. Ni adalah in terms of opposition. Okay, sebab kita dah ada dah dekat atas XL dan XC dan kita juga dah ada R. So maksudnya kita tak perlu pun cari voltage. Yang ni, kita tak perlu pun cari, kita boleh skip. Tak perlu pun cari voltage, tapi kita menggunakan in terms of opposition kita. So, tapi yang ni pun betul juga. Maksudnya dia ada banyak step sebab awak cari voltage. Sebab kenapa kita tak payah cari voltage? Sebab current diorang ni adalah sama. So atas ni ada current, bawah ni ada current juga. R kita pun ada current. So kita boleh cancel the current. Sebab tu kita tak payah cari voltage pun tak apa. Kita gunakan in terms of opposition. Faham tak Khalidah? Faham. Faham kan? So boleh macam tu lebih simple lah. Tapi yang ini pun betul. Kalau awak dah faham macam ni pun betul. Cuma mungkin ada kawan-kawan yang menggunakan formula XL minus XC over R. Yang itu lebih direct lah sebab dekat soalan atas kita dah cari dah XL dan XC. Okay, boleh? Yang lain? Boleh, madam. Boleh, madam. Okay, good. Next, nombor 3. Oh. Ya, Alhamdulillah. Sorry. Tak apa. Okay. Next, power factor. Power factor of the circuit, formula dia cos V equal to R over Z. So, saya bagikan 900 bagi 99.9. Dapat 0.9. Tapi madam, kenapa ada cos kat depan tu? Sebab power factor memang dia punya simbol adalah cos V. So awak just bahagikan je 900 ni, bahagikan je dengan 999.9. Tak perlu pindahkan cos tu ke sebelah kanan. Kalau awak pindahkan cos sebelah kanan, awak dapat phase angle. Oh, okay, faham. Soalan minta power factor. Okay. So by the way, kita dah ada juga dekat bahagian atas, kita dah ada phase angle. Ni title kita ni adalah phase angle. So awak boleh terus je, dia minta power factor cos V. So awak terus sahaja cos 25.8 degree ni. So juga akan dapat jawapan 0.90. And power factor, dia tak ada unit. Power factor kan maksudnya trigonometri kita tak ada unit. Yang ada unit adalah angle sahaja, sama ada degree ataupun radian. Kalau cos 25.8 jawapan tu tak ada unit. Okay, faham? Okay, faham madam. Okay, so jangan tertinggal lah perkataan cos dekat sini. Tak perlu arc cos kan. Kalau arc cos, dia jadi nanti awak dapat jawapan phase angle balik. So soalan bukan nak phase angle, soalan minta power factor. Macam tu. Okay, so yang lain boleh untuk nombor 1 ni keseluruhan. Thank you Madiha dengan Khalidah. Yang lain okay Okay, madam.
Okay, so kita continue ke nombor 2. So 2 ni Ranok and Haris Ni Haris punya tulisan Ya, madam. Okay, boleh? Ranok dulu. Okay. In a AC circuit, the supply voltage is given by V equal 240 sine 5000 T plus pi over 2, where V involved and the current is given by current is given by I equal 0.48 sine 5000 T, where I in ampere and T in second. One, calculate the impedance of the circuit. Okay, untuk yang tu, firstly saya lukiskan, saya guna formula V naught equal I naught Z. Lepas tu dapat 500 ohm. 500 ohm. So circuit kita ni sebenarnya adalah circuit apa? RL. Okay, dia bagi voltage kita ni ni adalah voltage of the power supply lah. Sebab dia kata in an AC circuit, the supply voltage is given by that. That is the voltage of power supply. Okay, so kita nampak kita punya voltage ni ada plus pi over 2. So maksudnya voltage leading current by pi over 2 radian. So maksudnya ada existence of inductor dalam circuit kita. Okay, so soalan tu minta impedance. Sebenarnya circuit kita ni adalah circuit pure inductor. Sebab dia punya phase angle dia pi over 2. Dia punya phase angle adalah pi over 2. 90 darjah kan, pi over 2. So circuit kita tu adalah pure inductor saja. Tak ada RL. Tak ada resistor. Okay, tapi tak apa. So soalan tu minta impedance. So kita dah ada yang maksimum punya V0 dan I0. So boleh guna formula V0 sama dengan I0 Z sahaja untuk dapatkan impedance. Okay, untuk second, sketch the phasor diagram for V and I and state the electrical component either RCL, RC or NRL. Give your reason. So saya sketch dia. Lepas tu saya nampak V tu leading, so saya anggap dia RL. Ada VL. So yang ni pun confusing. Soalan ni confusing sebab dia bagi kita either RCL ke RC ke RL. The thing is, okay, current dia bagi sign. Current ni dia bagi dalam sign. So kita tahu current kita adalah x-axis lah. Lepas tu voltage ni dia bagi ada pi over 2 90 darjah. So kita akan dapat current sebelah kanan, voltage sebelah atas. Ni bukan voltage siapa-siapa Ni adalah voltage dari power supply. Sebab V sama dengan yang expression 240 sin 5000 T plus pi over 2 tu. Dia kata adalah the supply voltage. So dia adalah dari power supply. So circuit ni sebenarnya adalah circuit pure inductor. So madam rasa ada macam nak cakap, ada confusing dalam soalan ni sebab dia tanya either RCL ke RC ke RL. So jawapan kita adalah pure L sahaja, bukannya combination tersebut. Faham tak Ranok? Sebab Ranok, kalau kita buat ada VR kan, dekat mana power supply kita punya V? Dia akan jadi belah sini. Kan? Power supply punya V
dekat sebelah sini VRMS namanya kan, voltage of power supply. So bila power of voltage power supply dia tak sampai 90 darjah ni phase angle. The thing is dia buat power supply kita phase angle 90 darjah. Ya. So sebab tu dia bukan RL circuit. So sebab power supply dia bagi tahu dia punya phase angle 90 darjah. So sebab tu circuit kita adalah pure inductor. Lepas tu reasonnya because voltage leading current by pi over 2 radian. Betul lah? Okay. So the voltage is leading current by pi over 2 radian. Okay, yang ni jawapannya. So thus there must be existence of inductor in the circuit. So mesti ada existence of inductor lah dalam circuit tersebut. So madam rasa skema jawapan untuk ni madam tak tahu skema jawapan yang lepas macam mana cara penandaan untuk soalan yang macam ni. Yang nampak yang madam rasa silap lah dari segi the way dia tanya ni, sebab confused lah, dia kata either RCL ke RC ke RL. The thing is voltage kita adalah 90 darjah dengan current. Okay, so maksudnya jawapannya adalah pure L sebab mesti ada existence of inductor, so voltage leading current by pi over 2 macam tu. Okay, so kita stick dengan pure inductor untuk soalan ni. Yang lain boleh tak? Faham tak maksud madam? Kenapa tak RL? Boleh madam. Boleh kan? Sebenarnya RCL, sebab kenapa bukan RL? Sebab voltage power supply tak sampai 90 darjah dengan current. Sama macam RCL, kalau korang nak cakap RL, korang pun boleh decide RCL. Sebab RCL kita ada VL tinggi sikit, VC bawah sikit, VR. So lepas tu kita ada apa satu lagi kod ni adalah VL minus VC. So pun juga kita dapat V dekat sebelah sini. So juga tak cukup 90 darjah. So kalau nak decide RL, boleh juga decide RCL. So sebab tu madam tak terimalah untuk RL ataupun RCL. So dia lebih tepat adalah pure inductor. Tapi reason tu sama. Reasonnya adalah sebab voltage leading current by pi over 2 radian. Dan mesti ada existence of inductor lah, so that the voltage of the power supply leading current. Tapi sebab sebanyak pi over 2 tu yang menyebabkan dia jadi pure inductor. Kalau kurang daripada 90 darjah, so yang itu akan pilih sama ada RL ataupun RCL. Okay, so itu yang kedua. So ini jawapan kita punya phasor diagram lah, yang pure L punya. Okay, next, yang ketiga. Yang ketiga, deduce the expression of the instantaneous power in terms of time and calculate the maximum power dissipated in the circuit. Okay, so power instantaneous equal I naught V naught, I V. Lepas tu sin 5000 T plus pi over 2 equal cos 5000 T. Lepas tu saya guna formula Macam mana? Sin pi over 2 jadi cos. Okay, so sin 5000 T plus pi over 2 jadi cos. Okay, lepas tu? Lepas tu saya guna formula trigo, sin x cos x equal ada sin x plus x plus sin x minus x over 2. So dia dapat sin 2x over 2. So saya start masuk dalam formula yang tadi. So dapat dia dapat 115.2 sin 10,000 T over 2. So yang ini adalah dari identity, isn't it? The identity sin x cos x. Rasanya.
Sekejap cuba kita buat balik semula. P instantaneous sama dengan IV. Okey, I kita adalah 0.480 sin 5000T. Darabkan dengan kita punya V adalah 240 sin 5000T plus pi over 2. Okay. So yang ni boleh darabkan sajalah 240 darabkan dengan 0.480 ni kita dapat 57.6. 57.6. So ni sin 5000T. Yang ini ada sin 5000T plus pi over 2. Okay. So, lepas tu jadikan ini adalah cos Jadikan sin 5000T plus pi over 2. So, bentuknya adalah cos, okay? Sebab kita tahu phasor diagram kita untuk itu adalah di belah sini kan, phasor diagram kita. So, maksudnya dia adalah shape cos. So, 57.6 sin 5000T. So, sin yang ini adalah sebenarnya cos 5000T je lah sebab kita dah selesaikan yang phase angle punya, menjadikan dia sebagai cos. So, sin x cos x. Sin x cos x adalah dari identiti sebab korang ada sin 2x sama dengan 2 sin x cos x. Okay, identiti dalam matematik. Sin 2x sama dengan sin x. Sin 2x sama dengan 2 sin x cos x. Betul? Kan ni identiti matematik. Okay, so lepas tu kita jadikan sin 2x bahagi 2 sama dengan sin x cos x lah. So yang ini adalah sin x cos x je. Maksudnya dia adalah 57.6 darab sin 2x. So dia jadi 2 kali 5000 ni. So dia jadi 10,000 T bahagi 2. Berapa ni jawapan ni tadi? 115.2 kalau yang ni. 0.480 darab 240. 0.48 darab 240 adalah 115.2. Okay. So lepas tu baru bahagikan dengan 2 lagi. So itu yang dapat jawapan 57.6 sin 10,000 T. Ni adalah power instantaneous kita. Lepas tu dia nak power max, so sin 2 equal 1. So jawapannya 57.6 watts yang maksimal sebab dia kata calculate the maximum power. Mula dia suruh deduce expression. Okay, ni adalah expression untuk instantaneous power kita. Next dia nak power maximum. Okay, betul? So kita punya instantaneous power kena bagi tahu unit lah juga where P power in watt, time in second. Okay, lepas tu baru soalan tu minta power maksimum, maksudnya amplitude kita lah berapa yang paling maksimum. 57.6 watt. Okay, faham tak yang lain? Thank you Rano. Okay, bagus, awak boleh buat benda ni. Yang lain okay tak? Okay madam. Okay kan, dia ada trigonometri, dia ada identiti trigonometri dekat sini. Okay ke nak madam ulang?
Okay, madam. Okay, madam. Okay, so korang dah get used dengan identiti matematik lah dekat sini. So korang tahu macam mana nak solve kan. Okay, good. Next adalah B. B, Haris ya? Sekejap Saya dah hantar yang baru ni. Okay. Okay, boleh Haris. A resistor of 6 ohm, a capacitor of 3000 microfarad and an inductor of 5 millihenry are connected in series. If an AC source of 50 Hz and peak voltage of 240 volt is connected to this circuit combination, calculate total impedance of the circuit. So 240 volt ni adalah apa simbol dia Haris? To V0. V0, peak voltage. Okay, good. So ini adalah circuit apa? RCL. RCL, ketiga-tiganya ada. Okay, good. Okay, so macam mana? So, sebelum masuk dalam formula dia, saya cari XL dengan XC dulu. So daripada XL tu saya buat 1 over 2 pi FL sama dengan XL dia 2 pi FL je Haris. Dia tak ada 1 over. Formula XL. Silap-silap, sorry madam. ke jawapan asal tu betul dah? Dia beza sikit. Silap. Okay, tak apa. So madam ambil yang lama punya lah kalau macam tu. XL. Yang lama salah tak? Oh, sebab yang tu yang ni RL circuit punya yang awak buat. Dia RCL circuit. Okay, cumanya formula XL adalah 2 pi FL. Okay, tak apa. Kita cuba cari sama-sama. Okay, so XL sama dengan 2 pi FL. Dia tak ada 1 over. Kalau yang 1 over ni untuk kapasitor je. Okay, so 2 pi frekuensi 50, L kita 5 eksponen negatif 3 L kita okay, frekuensi 50. Okay, so betulkan kalkulator, berapa jawapannya? 1.57. 1.57 ohm. Dia tak ada pi dia ohm sahaja. 1.57 ohm Okay. Next, XC. Betul lah yang ni, XC ni betul kan? 1 over 2 pi FC. C kita 3000 micro. So tukarkan micro, betul? Okay. So dapat 1.06 ohm. Next baru RCL punya lah. Impedance dekat sini. Substitute. 1.57 lah dekat sini. XL kita 1.57 minus 1.06. So akan dapat 6.02. Dapat juga 6.02 ohm. Walaupun beza dia tu sikit, tapi pemeriksa tahu step dia tu salah. So sebab tu tak dapat juga jawapan. Walaupun close dengan jawapan final. Okay, tapi sebenarnya dia hanya betul bahagian XC sahajalah yang betul. Okay, yang XL dah drag kepada Z, so sebab tu Z pun dah jadi salah keseluruhan. Okay, so faham Haris? So ingat formula dia sebab dia formula is given nanti dalam exam untuk XL dan XC. Okay, so next kedua. Calculate the resonance frequency of the circuit and explain the energy dissipated during the resonance. Saya masuk dalam formula 1 over 2 pi square root LC. Dapat 41.1 Hz. Kalau Haris ni dia punya dia straight je suara dia kan. Okay, so 1 over 2 pi set LC. L kita 5 milli, betul. C kita 3000 micro tadi dapat 41.1 Hz.
Okay, Haris, korang dah ni dah ke? Isi korang UPU ke? Belum eh. Belum lagi. So Haris plan nak ambil apa Haris? Tahu lah macam. Sebab ni awak kadang-kadang nampak gambar doktor tengah kepenatan, awak punya gambar profil. Yang ni gambar apa ni hari ni? Planet. Gambar train. Ha? Train. So nak jadi apa ni? Nak jadi doktor ke? Sebab kadang tengok awak punya gambar kan, kadang-kadang dia bagi gambar ni kot doktor penat COVID-19. Ke isu semasa ni awak buat. So Haris plan nak ambil apa Haris? Harapnya medik. Tapi itulah. InsyaAllah. Okay. InsyaAllah. Oh itulah. Tu yang doktor kepenatan tu. Itulah. Okay doktor. So doktor nak cakap dengan patient kena ni sikit doktor. Kena cakap tu. Okay saja je madam lawak. Okay so sekejap So kenapa sebab energy dissipated sebab soalan tu tanya explain the energy dissipated during the resonance. So energy dissipated as a heat. Okay, cuma kita nak tengok balik semula jawapan dalam skema. Apa kejap Yang ni nombor 2. The energy is dissipated. Okay, so soalan tu kata explain the energy dissipated during the resonance. Okay, kita tulis dulu lepas baru kita fahamkan. So jawapannya adalah the energy dissipated I square RT is maximum. So maksudnya maximum energy dissipated during the resonance because current is maximum. Okay, so kita tahu bahawa dekat resonance, waktu resonance current flow dalam keadaan maksimum. Okay, so energy, power sama dengan energy over time. Kita ada formula power I square R. So darabkan dengan time lah akan dapat energy. So since current dekat sini dalam keadaan maksimum, so energy dissipated pun dalam keadaan maximum. So ini jawapannya. The energy dissipated is maximum during resonance as the current is maximum during resonance, macam tu. Okay? Korang? Okay, madam. Untuk explanation dia. Okay, good. Okay, thank you Ranald and Haris. Next, nombor 3. Okay, nombor 3 sampai E complete dah kan? Okay, nombor 3 siapa? Saya madam dah hantar dalam grup. Misha Ya madam. Okay. Okay, boleh Misha. Misha boleh present. Okay. So the question is a 0.9 kilo ohm resistor, 0.25 micros capacitor and 2.5 inductor are connected in series across a 240 Hz AC source with 140 peak voltage. So A, calculate the impedance. Okay, so first I cari XC. So the formula is 1 over 2 pi FC, and then I substituted the value inside and I got 2652.58 ohm. And then for XL, I used the formula 2 pi FL.
And then again, I substituted the value and I got 3769.91 ohm. So to find the impedance, I use the formula the square root of XL minus XC square plus R square. So my answer is 1.53 times, 1.53 times 10 to the power of 3 ohm. Okay, this one is RCL circuit. Okay, betul. So that is the impedance untuk RCL circuit. Okay, good. Yang lain boleh? Masih sama saja. Kita ada XC, XL dengan Z. Okay. Next. Yang kedua. And now they ask for they asked to calculate the maximum current. Okay, so first thing I did I calculated for IRMS. So using the formula VRMS equals IRMSZ, which is equal to 140 over square root of 2. And then sorry. Apa ni? Confused. Misha, madam nak tanya yang 140 ni adalah voltage peak. So that is V0, right? Sorry, VRMS is actually 140 over square root 2. And then my Z I just substituted inside, which is 1.43 times 10 to the power of 3. So I got my IRMS is 0.069 ampere. And then soalan minta IRMS lah. Soalan minta apa? Dia minta I maximum. So I cari I. Dia minta I maximum. Tak perlu pun Misha. Tak perlu pun. Sebab kita dah ada voltage maximum. So soalan minta current maximum. So formulanya adalah V0 equal I0 Z sahaja. Okay? Sebab dekat atas dia dah bagi voltage maksimum dah 140 voltage maksimum kita. So I0 dan Z kita dah dapat dekat bahagian atas. So tak perlu cari sebab IRMS. Tak perlu pun cari IRMS. Kita boleh direct dapatkan current maksimum dari formula ni. Okay. So dapat berapa ni? My Imax I got 0.098 ampere. So kalau yang ni macam mana awak buat sekejap Maksudnya ni adalah I0 bahagi set 2. So dapat IRMS. Tak, yang I 140 over square root 2 VRMS. V0 over set 2. Sebab 140 adalah V0 kan. Maksudnya yang ini awak dapat VRMS lah. So VRMS sama dengan IRMS Z. So dapatkan IRMS dahulu. Dapat IRMS baru gantikan untuk dapatkan I maksimum. Boleh lah, tapi maksudnya dia macam patah balik kan. Dia ada dua step kat sini. Betul. So betul juga. Jawapan ni betul. Tapi macam tu lah, nak dapat betul tu pemeriksa lambat sikit. Dia kena faham awak buat macam mana. Okay. So jawapan yang samalah ni, maksudnya akan dapat 0.098 ampere macam ni sahaja. Okay. So next, C. Okay, C, calculate the phase angle between the current and voltage. So first I drew the phase diagram. And then from there I use the formula. Actually I derived the formula first. So ni dari sini je terus kan? So basically the formula for phase angle is a shift tan XL minus XC over R. So I substituted the value and I got 51.15 degree. Okay, XL kita tadi 3769, XC 26, okay, bahagi dengan 900 lah R kita. Okay, dapat 51.15 degree. Okay, betul? So betul lah kat sini daripada yang Misha derive ni betul kita punya phase angle ada in terms of voltage dan ada juga in terms of opposition sebab currentnya adalah current yang sama. So kita boleh cancel the current.
Okay, next B. Okay, so next, which quantity lacks current or voltage? Explain your answer. So from my phase diagram, I can see that the current I lags behind the voltage V. So in series circuit, the source supplies the same current I flowing through each of R, C, and L. So VR is in phase with I, VC lags I by 90 degrees, and VL leads I by 90 degrees. And since VL is bigger than VC, so VL minus VC leads I and also VR, resulting in the applied voltage V leading the current I. Okay, betul. Maksudnya dekat situ kita boleh nampak juga sebenarnya ini adalah dari lukisan phasor diagram lah. Kita nampak dekat sini XC dengan XL kita siapa yang lebih besar. So XL kita 3,000, XC kita 2,000. Means XL is bigger than XC. So resultants kita dekat Y axis adalah XL minus XC dekat sini. So sebab tu VRMS akan berada di ke atas. So current yang akan lagging. Kalau kita punya VC lagi besar berbanding VL, kita akan ada VC minus VL di bawah. Okay, so kita punya VRMS adalah ke bawah. So RCL ni tidak semestinya VRMS berada di atas. Boleh jadi VRMS berada di bawah. Okay, so current lagging, dia menjawab dulu sebab soalan tanya siapa yang lagging. So jawapannya adalah current. Okay, current dulu kita cakap. Okay, lepas tu baru dia suruh explain. Okay, explanation yang Misha buat ni adalah through phasor diagram, betul lah? Okay. So jawapannya adalah sebab XL lagi besar berbanding XC. Mana dia punya jawapan? Ha ni dekat sini. Since VL is greater than VC. So itu reasonnya. Okay. So kenapa current lagging? Sebab voltage inductor is bigger than voltage of the capacitor. Madam, masa exam tulis just since VL is bigger than VC ke kena tulis panjang-panjang, madam? Yang awak buat ni panjang. So yang pemeriksa akan baca and dia akan carilah mana point dekat situ. Dia macam maksudnya apa, biology juga kan. So voltage akan lead current. Mana voltage lead current? Okay, betul. So 2 point dekat sini. So voltage juga akan leading the current. Dapatlah jawapan. So maksudnya yang bahagian atas ni tak perlulah Misha, yang madam tak highlight tu. Maksudnya tak perlu pun. Tapi okey je nak buat. Yang penting ada point. Semua tu dimasukkan. Okay, so sebab tu current lagging behind because VL greater than VC, thus voltage akan leading current. Okay, good. Next, okay. How to achieve resonance in the circuit? The frequency is adjusted until IRMS becomes maximum with the minimum impedance. So that minimum will be equal to R when XL equals VC. Okay, betul. So keywordnya adalah it is occur when XL is equal to XC. Jangan ni XC. XL equal XC ataupun VL equal VC. Okay. Macam tu. Okay. So itu jawapannya. Okay, so yang Misha cakap ni adalah prosedur dia lah, macam mana nak capai XL tu sama dengan XC adalah kita adjust kita punya current sampai current kita nilainya maksimum. Okay, so itu tidak termasuklah dalam skema, tapi tak apa je nak tulis so that kita faham macam mana that process of resonance. Okay, so itu jawapan yang betul. Cuma jangan terbuat XC bukan sama dengan VL kan, kita jangan maksudnya ni kita kena XC dengan XL, VC sama dengan VL, itu adalah resonance. Okay, yang lain boleh untuk soalan ketiga. Thank you Misha. Thank you madam. Boleh madam. Okay ya. So kita continue, dah 9:21.
Ni nombor 3. Lama juga kita membuat benda ni. Nombor 3. Next, nombor 4. Nombor 4A. Okay, 4A ada 4B jugalah. Ini 4B lah, Rohan. Okay, 4A ni siapa yang present? Nurin, Madam. Nurin. Okay, Nurin. Okay. An RL series circuit with 0.056 H inductor and 250 ohm resistor is connected with a source of peak voltage 240 volt at the frequency 200 Hz. Calculate the inductive reactance of the circuit. So dia nak cari XL, so saya guna formulakan 2 pi FL. Lepas tu dia dah bagi juga frekuensi 200 dengan L dia 0.056, masuk je dalam formula dapat 70.37 ohm. So semua is given lah. XL sama dengan 2 pi FL ni ada RL series circuit. Okay, betul? So 70.37 ohm. Okay, good. Lagi? Okay, next, impedance of the circuit. Disuruh cari Z. Lepas tu masukkan je dalam formula square root R squared plus XL squared. Lepas tu dapat 0.259.72 ohm. Okay, good. Ni adalah RL circuit. So R square root R square plus XL square. Okay, next. Next, power factor for the circuit. Power factor dia punya formula cos phi. Cos phi. Lepas tu dia punya tu R over Z. Saya masukkan juga sebab dah cari, dah ada. Lepas tu saya dapat 0.963. Ini tak ada unit kan, Madam? Tak ada unit. Power factor kita tak ada unit. Okay, 0.963 untuk power factor. Next, keempat. Next, RMS voltage of the source. Saya cari VRM, guna formula VRMS equal to V max over square root 2 V naught lah kan, Madam? V naught. Masuk je dalam formula dapat 196.71. Okay, sebab dia dah bagi peak voltage of the source. So kita dah ada V naught dah, so tukarkan sahaja kepada VRMS guna formula ni. 169.71 volt. Okay, good. Okay, last kali. Average power delivered by the source. Dia sudah cari P average. So saya gunakan formula VRMS squared over Z cos phi. So, lepas tu saya masukkan je, dapat jawapan. Betul ke, Madam? V square over R ke V square over Z? Madam, yang sebelum ni Madam kata V square over R cos phi. Yang ni awak buat V square over Z. V dengan Z adalah in phase. Sebab V RMS dengan Z adalah in phase. Yang ni formula ni ada ke? Nurin dapat formula ni dari mana, Nurin? Buku. Sekejap ya. Tapi Madam bagi yang R punya. R, Madam bagi V square over R cos phi lah, sebab yang ni adalah RL circuit. V dengan R tidak in phase. Okay. So Madam tak sure formula ni ada ke tak. Sekejap, cuba kita tengok kalau dalam kerujukan ada. Kalau tak dekat kita ada IRMS tak? Kita tak ada IRMS. Kita cuma ada Z, macam tu. Kita ada V naught. So kita cari V RMS kan?
I square R. Okay. So kita boleh guna formula, kita boleh cari I RMS lah dulu untuk ni. Kita cuba buat yang ni dulu. Kita buat ikut formula yang kita tahu dulu. I RMS square R. Okay, so kita tak ada I RMS tapi kita dah ada V RMS. V RMS sama dengan I RMS Z lah. Sebab ni adalah combine circuit. Okay, so V RMS dekat atas 169.71. So I RMS kita nak cari, the impedance is 259.72. So dapatkan dulu I RMS berapa? .653 madam. 653 ampere. Okay. So power average sama dengan 0.653 square times R. R kita 250. So berapa? Dapat tak 106.79 ni? 1.06.74 madam. 106.74 watt. Tapi ni betul lah sebab memang guna formula yang betul tidak Madam nak tengok khemah jawapannya. Ini nombor 4. Nombor 4, 106. Boleh gunakan formula. Betul, formulanya adalah V square over Z cos phi. Guna formula yang sama macam ni. Okay. Takut Madam bagi formula yang salah. Madam bagi V square over R kan? So over R ke ataupun over Z? Average power IV dengan I square Z. Okay, so yang tu nanti Madam confirmkan dululah untuk formula tu V square over R ataupun V square over Z. Sebab dalam kerujukan pun tak ada juga. So Nurin tengok dekat mana Nurin? Saya tengok dekat satu website sini saya bagi. So mungkin formulanya adalah V square over Z itulah. Okay, tak apa. So nanti Nurin boleh bagi. Nanti Madam confirmkan untuk formula power average adalah V square over Z cos phi ataupun V square over R cos phi. So mungkin ada derivation dekat situ untuk obtain formula yang betul untuk power average. Okay, so kita stick dengan yang ini dahulu sebab yang ini memang confirm. I square R ni memang confirm lah formula kita. Okay, nanti Madam confirmkan dengan Nurin Okay, next lagi yang B. B tadi adalah Rohan. Yang keempat punya. Okay, yang ni B. Okay. Boleh, Rohan? Okay. An RLC circuit consists of a 40 ohm resistor, a 22 millihenry inductor, and a 400 nanofarad capacitor connected in series to the AC source, which has a peak voltage of 100 millivolts and a frequency of 1.6 kilohertz. Roman 1, calculate the capacitive reactance. So I use the formula XC equals to 1 over omega C. I just sub in the values. So I get XC equals to 248.68 ohm.
So 2 pi FF kita 1600 lah. Okay, so C kita adalah 400 nano. So nano adalah eksponen negatif 9. Okay, good. So 248.68 ohm. Okay, good. Okay, sekejap ya. 400 nanofarad. Lepas tu kita ada peak voltage dekat sini. V0 sama dengan 100 millivolt and frequency 1.6 kilohertz. Okay, good. Next. Roman 2, calculate the RMS current. So first I calculated the RMS voltage. So VRMS equals to V0 over pi 2. Over square root 2. So I get VRMS equals to 7.071 exponent negative 4 volts. Then what I do is I find the XL, which is the inductor reactance. So I get XL equals to omega L. I sub in the values, I get XL equals to 221.17 ohm. And then I find the impedance. So impedance equals to R square plus XL minus XC square, and I square root the entire thing. Once again, I sub in the values and I get impedance is 48.55 ohm. And then I use the final equation, VRMS equals to IRMS impedance. So I sub in the VRMS and the impedance that I got. So I would get IRMS is 1.46 exponent negative 5 ampere. Okay, so betul banyak step untuk yang ini. Soalan minta IRMS. So because this is RCL circuit, so V sama dengan IZ. Okay. So VRMS can be obtained from V0 because we have the peak voltage. So dapatkan dahulu VRMS menggunakan formula V0 over Z2. So next is to determine Z. So untuk determine Z, kita dah ada XC but we don't have the XL. Okay, so determine the XL guna formula 2 pi FL. Lepas tu baru boleh dapat jawapan Z. Okay, dah dapat jawapan Z, boleh guna formula V sama dengan IZ to determine IRMS. So banyak step sedikit untuk soalan ni. Okay, yang penting korang faham lah. Boleh? Yang lain? Boleh, Madam. 1.46 ni eksponen negatif 3 Rohan? Ni mili dekat situ. Bukan 5 kan? Madam confused. 5 oh, sorry, negatif 3. Negatif 3. Betul Substitution semua betul kan? Yelah, yang ni pun 48. So, kan ni eksponen negatif 3. Okay. So, itu adalah IRMS. Next. Yang ni yang keempat. Yang ketiga, phase angle. Yang ketiga. Ada Rohan ni 2. Yang ketiga dia minta phase angle. Madam, saya hantar gambar. Tak apa. Kita buat kita ni. Dah buat ke belum? Dah buat. So Madam tulis je lah. Berkat situ guna formula apa nak dapatkan phase angle? Tan phi equals to XL minus XC over R. XL minus XC over R because this is RCL circuit. Okay, so phi sama dengan arctangent XL. Your XL is 2 to 1.17 minus XC is 24. Dekat sini XC kita lagi besar berbanding XL. 248.68 divide by R. R the resistance kita dekat soalan lah 40 ohm. Okay, dekat soalan resistance kita adalah 40. So dapat phase angle kita tu jawapan negatif, isn't it? Sebab ni tolakkan nilai yang kecil tolakkan nilai yang besar. Negative 34.52 degree. Negatif 34.52 degree. So dapat jugalah jawapan akhir yang samalah dengan skema. Okay. So negatif dekat situ sebab apa negatif? Sebab dekat sini phasor diagram kan dia ada suruh lukis phasor diagram. Okay, boleh terangkan yang keempat ni?
Okay, so since the VC is greater than the VL after calculating, we will know that for the y-axis, the VRMS would go downwards. So lebih panjang. Maksudnya VC lebih panjang berbanding VL. Isn't it? Because nilai XC kita yang greater than XL. Okay? So nampak kat sini Rohan dia lukis lebih panjang lah VC tu. Okay Rohan, ada satu lagi anak panah dekat sini Rohan, adalah resultants antara sepatutnya VC minus VL. Sebab yang panjang tolak dengan yang kecil. Yang besar tolak dengan nilai yang kecil. So VC tolak VL. Ada satu anak panah dan awak kena ubah juga awak punya title dekat sini. Okay. Boleh Rohan, faham? Madam, saya nak tanya, if we VL minus VC, we get a negative answer, right? Yes. So, tapi ini kan phasor diagram. Kita gambarkan directionnya ke bawah tu. So kita tak nak negative value. Oh, faham madam. Kan sebab ni adalah y axis kita, satu atas satu bawah. So kita akan dapat resultants di sebelah bawah dan yang besar nilainya tolak dengan yang kecil. So VC tolak VL lah. Okay. So lepas tu sebab tu VRMS kita adalah ke bawah x-axis. Dan dalam phasor diagram kena juga locate di mana phase angle awak. Tu adalah complete sketching untuk phasor diagram. Jangan tertinggal phase angle sekali kan. Phase angle adalah angle between current dengan voltage. VRMS dengan IRMS. Okay, boleh? Untuk ni, yang ni complete ni. Okay, Rohan. Saya ada buat salah kat nombor 4B Roman 2. Kenapa? Yang value V0 saya subbing is supposed to be 100 millivolt. Sebab tu saya punya jawapan tu -5. -5. Oh, okay. So ni adalah 100 eksponen -3 over set 2. So sini akan jadi 10 kuasa berapa? VRMS kita. 0.07. Rasa ni eksponen -2, betul? Kalau awak buat 7.071 is eksponen -2, isn't it? Betul, madam. Ya, madam. Okay. So XL tak ada terlibat. Okay, betul. So yang ni lah. So ni adalah eksponen -2. Okay, so tu yang bahagi dengan 48, betul kan? 48 ni nilai V. 48 ni adalah nilai Z kita. Z kita tak ada jadi masalah. Betul. So baru dapat -3 lah dekat situ. Okay, dah. Betul dah correction dia. Ya, madam. Okay, thank you Rohan. Korang okay boleh? So kita tak boleh completekan semua juga ni. Kita dah pukul ni dah kan? 9.40. Okay, so nombor 5. Boleh kita teruskan? Boleh. Sempat ke ni? Salin ke ataupun tak apalah, jawapan dah ada, yang penting kurang ni. Nanti madam bagi jawapan-jawapan ni semua ni yang madam tulis. Okay, nombor 5. Nombor 5 ni Aida semuanya ke? Madam. Ini yang B. Yang A. Okay, Aida. Madam, recording kelas ni madam nanti share dalam group ke? Nanti madam share dalam group. Okay madam. Boleh? Okay, nombor 5, Aida.
Figure 6.2 shows a graph of alternating current through 220 ohm resistor. Number 1, calculate the RMS current to the resistor. So kalau IRMS, dia punya formula I naught over set 2, substitute value, you get 0.0424 ampere. So dari graf tu kita nampak maximum current adalah 0.06 lah, okay. So dalam graf tu Aida, kita tahu maximum current 0.06, lagi apa lagi yang kita tahu dalam graf tu? T besar. Period, okay. So berapa nilai period? Period 40. 40 apa? 40 millisecond. 40 millisecond. Oh, macam tu dekat situ Aida dah tulis kat atas ya. Baru Aida nampak. Okay, betul. So dapat jawapan IRMS. Okay, next, kedua. Number 2, calculate the peak voltage across the resistor. Kalau peak voltage dia nak V0. Mula-mula cari VRMS dulu. Substitute value from the formula VRMS equals to IRMS times resistance. Dapat jawapan 9.328 voltage. Lepas tu dapat VRMS, substitute dengan formula VRMS equals to V0 over set 2. Lepas tu dapat value 13.2 volt. So Aida, so tidak semestinya VRMS sama dengan IRMS R saja, betul? Ni adalah circuit pure resistor sebab dia hanya cakap tentang resistor sahaja dalam circuit, okay? So V sama dengan IR lah sebab ini adalah pure resistor circuit. Okay, cumanya Aida, kita tak perlu pun cari VRMS. Kita boleh terus guna V0 sama dengan I0 R. Sebab kita dah ada I0 dah. Soalan tu minta V0. Tak perasan itu. Kan? So yang Aida macam extra Aida extra step, betul. Sebab kita dah ada I0. So nak cari V0, guna V0 over I0 R je lah. So pun akan dapat 13.2. Itu lebih simple. Okay, boleh? Boleh. Next, yang ketiga. Yang ketiga, state the equation of voltage across the resistor. So kalau nak ada equation tu kena cari omega dulu. Sebab kita ada period, boleh substitute dalam formula W is equal to 2 pi over period. Lepas tu dapat value 50 pi. Radian per second unitnya. Okay. And then boleh masukkan semua value yang kita dah kumpul tu dalam equation. V is equal to 13.2 sin 50 pi theta. Lepas tu kena ada unit. Okay, sebab dia bagi expression. Kalau kita tengok dari graf kita, current kita bentuknya adalah sine shape kan? So since current mengambil sine, this is pure resistor circuit. So voltage dengan current adalah in phase. So sebab tu voltage pun akan ambil sign lah, sama macam current. Okay, formula kita adalah V sama dengan V0 sin omega T. Okay, we have determined the maximum voltage is 13.2 and omega here is 50 pi radian per second. Okay, so ini adalah equationnya lah. V sama dengan 13.2 sin 50 pi T where V in volt, sin in second. Okay, betul? Okay, next yang keempat. Yang keempat, calculate the average power dissipated by the resistor. So guna formula P average is equal to I square R. Substitute dapat value 0.4 watt. 0.4 watt. Okay, so I square R. Okay, I RMS. Kita dah determine IRMS soalan yang pertama ni. Okay, squarekan, darabkan saja dengan R. Okay, 0.4 watt. Okay, betul? Yang tu untuk I square R. Okay, so nombor 5. Next, yang B. Ni Aida buat seorang? Aida buat dengan Sharon, tapi Sharon dah present yang lepas punya soalan, so saya pula.
Oh sebab dua soalan korang buat. Tak satu soalan tapi ada A dengan B. So saya buat dulu lah. Okay, boleh. B. B, sinusoidal voltage V 20 sine 50 pi D is applied to a series RLC circuit with R 670 ohm, L 250 mAh, C 47 microfarad. Number 1, calculate the impedance of the circuit. Ni RCL sikit. Kalau RCL circuit, kalau saya tengok saya buat apa? Phasor diagram. Phasor diagram, dia XC lebih panjang daripada XL. So sebab tu Z tu XC minus XL. Lepas tu substitute value dapat jawapan 676.7 ohm. Okay, so by the way, kalau kita nak buat XL minus XC pun tak apa. Kalau kita tak tahu lagi siapa nilai yang lebih besar, sebab kalau kita nak remain sahaja formula XL tolak XC, nanti jawapan kita akan dapat negatif dekat sini. So negatif dan lepas tu kan dia ada square dekat situ, nanti dia akan positif semula. Okay, so nak terbalikkan pun tak apa, tak nak terbalikkan pun sebenarnya negatif. Lepas tu kita squarekan pun akan dapat positif, akan dapat jawapan yang sama, tak jadi masalah lah. Cumanya sebelum dapat Z tu kita kena determine dululah nilai XL dan XC guna formula. Okay, substitution semua betul kan? 50 pi kita punya omega L, L kita mili, okay good. Semua unit conversion semua dah ada dekat situ. So 676.87 ohm. Okay, good. Omega kita dapat dari formula V kan? Dia ada bagi formula V tu sama dengan 20 sin 50 pi T. So omega adalah 50 pi, yang 20 ni adalah voltage maximum. Okay, good. Next, phase angle. Number 2, calculate the phase angle of the circuit. Kalau phase angle, sebab saya dah lukis tu, boleh senang je substitute phase angle sama dengan So kalau XC tolak XL ni, apa maksudnya Aida akan dapat positif je lah, sebab madam nampak kat sini Aida buat XC tolak XL. So kalau sebab dia yang besar tolak yang kecil je terus. So Aida sepatutnya akan dapat positif 8.17 degree dan kita akan buat statement dekat situ. Below angle ni adalah below positive x-axis sebab dia dekat bawah kan kita punya phasor diagram ni kat sini. Okay, ataupun kalau Aida kena remain positif sebab Aida punya calculator sepatutnya tak dapat negatif pun. Okay, lepas tu kalau Aida tak buat statement, maksudnya pemeriksa akan tengok dekat atas. Oh, dia ada lukis. So betul lah dia locate dia punya phase angle dekat bahagian bawah ni. So betul juga dapat jawapan. Okay, kalau yang tak lukis, diorang akan remain sahaja XL tolak XC, nanti diorang yang baru dapat jawapan negatif 8.17 degree. So boleh juga. So kalau tak lukis, kena buat dia negatif. Kalau lukis, so kita kena buat either statement ataupun lukisan lah. Okay, faham? Faham, madam. Okay, next yang ketiga. The frequency of AC source is adjusted until it draws a maximum current. Calculate the frequency of AC source at this instant. So saya substitute value G daripada untuk formula resonance frequency. Resonance frequency. So macam mana kita tahu ini adalah resonance frequency? Sebab dia kata until it draws a maximum current kan. Sebab resonance frequency pertama mesti berlaku pada RCL circuit. So macam mana kita buat? Kita akan jadikan current tu maximum.
So waktu itu adalah XL sama dengan XC. Okay, so kita tahu ini adalah frequency resonance. So guna formula resonance frequency 46.4 Hertz. Okay, good. Lagi? Number 4, when the frequency of AC source is adjusted, does it change the power dissipated by the circuit? Yes, it will change the power dissipated as power average is equal to P naught over Z2 sin 2WT. Where yang ni untuk pure circuit sahaja ni. Yang ni untuk pure resistor punya je. So yang P average sama dengan P naught over, bukan over set 2, P naught over 2, bahagi sahaja dengan 2. Okay. So formulanya adalah P average sama dengan power maksimum bahagi 2 je, tak ada set 2 adalah only for pure resistor sahaja. So circuit awak sekarang ni adalah RCL circuit. Okay. So kita tengok apa jawapan dia sekejap Mana dia kata? When the frequency of AC source is adjusted, does it change the power dissipated by the circuit? Oh, dia tanya tentang power. So power hanya depends on resistor. Okay. Dan resistor tak ada kena-mengena dengan frekuensi. Resistor tadi kita dah jawab soalan sebelum ni. The resistance is independent of the frequency. So jawapannya adalah no change. Okay. So jawapannya adalah no change. Okay. So kalau dia tanya why lah dekat sini, tapi kalau apa reason kenapa tidak berubah power dissipated. So power dissipated is depend on only on resistor ataupun resistance lah. Is depend only on resistance. So resistance is independent with the frequency of circuit. So sebab tu no change power dissipated dia. Okay, sebab yang bergantung dengan frekuensi hanya capacitance dan inductance only. Okay, faham? Faham. Okay, Rana? Sebab dalam formula yang Madam bagi tu dia ada P average equal I RMS square Z cos yang theta tu. Cos phi. So kalau bukan frekuensi dia tukar, yang value Z dia tukar juga kan? P average sama dengan I RMS square Z cos phi. So kalau dia berubah, okay. So Z kita depends, sebab ni adalah RCL circuit, Z kita depends on XL dan XC lah. So XC 1 over 2 pi FC dan XL sama dengan 2 pi FL. Okay, so Z sama dengan square root R square plus XL minus XC square. So kalau frekuensi kita meningkat, kalau frekuensi meningkat, XC akan menurun lah. Dekat sini adalah inversely proportional. Okay, so kalau frekuensi meningkat, XL pula akan meningkat juga. So satu meningkat, satu menurun. So kalau frekuensi kita bertambah.
So peningkatan dan penurunan diorang tu pada kadar yang sama lah, sebab lepas tu diorang akan tolakkan. Dia akan dapat jawapan yang sama dekat sini. So sebab tu Z masih lagi nilai yang sama. So korang kena tahu bahawa power ni hanya depends on resistance sahaja, bukan dari Z. Okay. So dia akan Madam, saya ada soalan. Okay, boleh Rohan? Boleh tak tadi Ranan? Faham tak Ranan? Faham madam. Kan, so sebab kadar kenaikan dan penurunan, sebab seorang meningkat, seorang menurun. So lepas tu kita tolak kan. So tolak tu akan dapat nilai yang sama nanti. Okay, lepas tu Rohan? Madam, untuk power average, the second formula is I RMS square R kan? Jadi madam, because for Roman 3, they say the frequency is adjusted until it draws maximum current. Does this mean the current increases? Okay. When the frequency, does it change the power dissipated by the circuit? So I dia dah dalam keadaan maksimum. Tadi pun dah dalam keadaan maksimum kan? Soalan nombor 3, dia adjust frequency until it draws maximum current. Okay, so dah berlakunya resonance. So sekarang ni frequency adjust, so current akan berubah. Okay, so power average dekat sini, power average memang hanya depends on R sahaja. I tu tidak berubah. I dekat sini adalah constant. So regardless of berapa amount of current, so energy dissipated adalah sama sahaja. By the power yang akan dikeluarkan oleh resistor. Okay, so dia masih lagi current yang, dia masih lagi resistance yang sama. So sebab tu tidak berubah, jawapannya no change. So bila frequency adjust, current akan berubah. Tapi power hanya depends on resistance. Okay, so yang tu pun nantilah madam nak tengok dulu, madam tanya dulu yang lain betul tak currentnya adalah constant dalam ni. Memang power memang depends on resistance only. So sebab tu tidak berubah. So kita stick kepada yang itu dahulu. Okay? Korang? Boleh? Untuk ni. So maksudnya penerangannya adalah only depends on resistance only. So dan resistance is independent with the frequency. So sebab tu tidak berubah. Tapi tadi soalan Rohan adalah berkenaan dengan current yang berubah. So sepatutnya Rohan kata power akan berubah lah. So yang madam tahu adalah hanya depends on resistance only. So kita hold dululah yang itu untuk penerangan yang itu. Boleh? Korang? Boleh madam. Boleh madam. Boleh madam. Okay, so next nombor 6. Saya rasa tu last kali nombor 6, kita tak sempat untuk yang lain kot. Dah banyak juga dah, dan madam rasa dah kalau dah buat banyak ni dah insyaAllah okey dia korang jawab. Okay, so tak ada lagi nombor 6, kita buat nombor 7 ke? Ni 7A? Ada madam. Oh ni ada nombor 6. Ada. Mai Tulisan my tepian prison saya. Tapi saya pun dah buat juga. Okay, Kenapa tak buat tulisan Ayu ni? Okay, Ayu ni. For 6A, 3.0 kilo ohm resistor and a inductor are connected in series with a 12 volt AC supply. The inductor's reactance is 4.7 kilo ohm.
So kat sini daripada soalan kita ada nilai resistor 3.0 kilo ohm. Then ada VRMS 12 volt. Ada XL 4.7 kilo ohm. First question ditanya calculate the impedance of the circuit. So using formula square root R square plus XL square, and then substitute dua-dua nilai kita dah ada, and then dapat nilai Z 5.58 kilo ohm. Okay. Apa ni adalah RL circuit kan, cuma ada resistance and inductor sahaja. So dia bagi inductor reactance tu. Okay, good. Lagi? Second question, find the RMS current in the circuit. Formula VRMS equal IRMS Z. So dah ada nilai VRMS, ada nilai Z. Substitute dapat IRMS 2.15 times 10 to the power of negative 3 ampere. Okay. Okay, betul. Combine circuit adalah V sama dengan IZ. Next, sketch. Sketch a phasor diagram to show the voltage across the resistor and the inductor and the supply voltage. So inilah phasor VL diagram tu leading 5 over 2 VR in phase. So VRMS tu dia punya result. Betul, so betul. Semua complete dekat sini. VL ada, VR ada, VRMS ada. Dia bagi V supply adalah V sahaja. Jangan lupa kena ada phase angle. So semua dah ada dalam ni. Okay, so complete untuk sketch phasor diagram tu. Okay, next yang B ya, kejap Okay, B. An electric motor is connected to a 230 volt 50 Hz AC supply. The motor has a resistance of 15 ohm and the inductive reactance of 27 ohm. Calculate the power factor of the system. Power factor is cos V equal to R over Z. Tapi kita cari nilai Z dulu. So guna formula square root R square plus XL square, dapat nilai Z 30.89 ohm. And then boleh masukkan balik dalam formula cos V equal to R over Z, dapat nilai cos V equal to 0.486. Okay, so ni pun juga adalah RL circuit lah juga ni, ada resistance dan inductor dalam tu. Okay, so determine the Z dahulu. Okay, betul, mesti guna yang inilah. Sebenarnya cos V ataupun sama dengan kalau in terms of voltage, dia adalah R adalah VR, kalau Z adalah VRMS. The things is kita nak cari VR sama dengan IR. Kita tak ada current. So better lagi guna formula R over Z. Okay. Sebab lagi senang dapat Z berbanding dapat current. Okay, good. Next, average power. Average power sebagai formula P average saya pakai formula lain, pakai formula lain. Okay, betul-betul. Yang ni adalah I square R. Dia cari RMS dulu. Okay. So dah pakai formula VRMS equal to IRMS Z. So dapat IRMS 7.45 ampere. And then masukkan formula P average IRMS square R. Dari nilai RMS, dari nilai R dapat P average 832.54 watt. So better guna yang formula ni lagi kan. Madam kata kalau P average, first choice kita adalah I square R. Okay. Sebab kalau nak gunakan I square Z cos V pun tak boleh jugalah, tapi panjang sikit lah maksudnya kan. Kena ada cos V dah ada dah pun dekat sini. So boleh jugalah kalau nak guna formula I square Z cos V. Sebab kita dah ada Z dekat atas. Cos V pun kita dah ada nilainya. Cos V 0.4856. Okay.
So lagi panjang lah kalau guna I square Z cos V, so better guna I square R sahaja. Okay, yang lain okay tak untuk power average? Okay, madam. Boleh So far kita confuse dengan power average tu tadi dengan untuk resonance. Okay, so yang tu yang madam kena confirmkan. Next, yang ketiga. Tiga, the value of capacitor to be added in the series with the motor so that the power factor is 1. Saya pakai formula yang F equal to 1 over 2 pi. Ya. Kenapa guna formula resultance ni? Sebab power factor kalau satu yang saya faham dia jadi macam pure resistance. Sebab yang ni adalah circuit ni adalah circuit RL initially kan? RL. Lepas tu dia nak add lagi capacitor tapi dia nak power factornya 1. Maksudnya dia nak jadikan RCL circuit tapi nak power factor 1 means adalah pure resistor. Maksudnya ini adalah keadaan resonance. Okay. So resonance. Okay, awak gunakan formula resonance kat sini lah. So resonance adalah resonance will occur. Resonance will occur. Oh, betul lah awak guna formula tu. Lepas tu kan resonance kita tahu XL sama dengan XC. Okay, XL kita dah ada nilai dah kan. XL dia dah bagi nilai dekat atas 27. Kat sini. Okay, XC kita dia tanya berapa nilai capacitance yang kita nak letak. Okay, so 2 pi FC. Frekuensi adalah frekuensi yang sama, dia tak nak ubah frekuensi. So frekuensi kita masih lagi 50 Hz dekat atas frekuensi kita ni dekat atas 50 Hz. Okay, so dapatkan C yang baru. Okay, so maksudnya pindah-pindah. Boleh juga macam awak terus maksudnya menggunakan dari formula resonance sebab awak tahu itu adalah resonance. So frekuensi ni awak letak 50 lah kan, sama macam so maksudnya dia nak resonance dalam keadaan 50 sebab dia tak nak ubah apa-apa. Dia nak masukkan sahaja kapasitor tapi nak juga resonance berlaku. So nilai capacitance tu sepatutnya nak letak berapa capacitance yang patut kita letak. So dapat jugalah jawapan dekat situ. Okay, boleh. Ada 2 step lah dekat sini. Sama ada nak terus direct guna resonance frequency punya formula ataupun kita ambil dari konsep asal resonance. Okay, thank you Ayuni dengan Mai. Okay, yang lain boleh? So madam rasa sampai sini je kita buat. Madam rasa the rest korang boleh buat sendirilah. Nombor 7 dan 8. Okay, boleh? Boleh madam. So nanti kita akan jumpa lagi hari Sabtu, kita akan jumpa lagi pukul 11 tengah hari dekat DKK 2. So yang itu nanti madam akan terus masuk kepada chapter 7. Kan? Chapter 6 kan? Chapter 7, Geometrical Optics. So dah habis dah untuk chapter current yang korang belajar. Kita start dengan electrostatic, ada sedikit berkenaan dengan current lah. Electrostatic tak ada current, dia charge dulu. By the way, bila ada charge baru ada current flow kan. Okay, kita dah belajar chapter 1, electrostatic, next capacitor, ada lagi circuit dekat situ, next electric current and direct current, chapter 3. Chapter 4 is about magnetism, so deviate sikit tapi dalam magnetism ada current sebab kita ada current carrying conductor. Bila ada current flow dalam conductor akan ada magnetic field. Okay, chapter 5 adalah electromagnetic induction. So ada magnet dan bila berubah magnetic flux boleh menghasilkan induced current. Okay, so lepas tu baru kita belajar tentang alternating current. So far korang kita dah habis dah ke semua chapter current kita berkenaan dengan circuit current kita. Dan selepas ni lebih kepada optics. Okay, so geometrical optics, physical optics. Bila kita cakap tentang optics, dia adalah berkenaan dengan light selepas ni. Okay, so dia dah totally berbeza daripada apa yang kita belajar sebelum ni. Ada 2 bahagian lah dalam semester 2. Pertama bahagian current, kedua adalah tentang light ataupun optics. Okay korang? So far okay, happy dengan current? Okay madam. Okay kan? So selalunya perempuan lah yang macam rasa current.
macam tak berapa best sangat. Macam tu kan. Okay, so mungkin lepas ni perempuan okay sikit kot untuk light. Okay, so kita jumpa lagi hari Sabtu. Thank you very much. Thank you, madam. Okay. Thank you, madam.